Terima kasih Nur Lela di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam negaraku Malaysia. Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW bercadang memasang kabel bawah laut kedua bagi menampung keperluan bekalan elektrik yang meningkat di Pulau Sebatik Tawau. Kira-kira 6,000 penduduk di Pulau Sebatik dijangka mendapat manfaat sekiranya cadangan tersebut menjadi kenyataan. Ahli Dewan Undangan Negeri Sebatik, Dato' Abdul Muiz Picho berkata penyambungan kabel sudah ada sepanjang 12.5 km dari Kampung Pasir Putih di Tawau hingga ke Kampung Sungai Tongkang, Pulau Sebatik masih mampu menampung keperluan elektrik harian penduduk pulau tersebut. Bagaimanapun, sekiranya berlaku power trip, kira-kira 15 kampung di pulau tersebut akan terjejas. Maksud dia lain kedua ini, bila mana ianya betul-betul menjadi kenyataan, menjadi realiti, insyaAllah jadi masyarakat di terutama di kawasan Pulau Sebatik ini barangkali kurang bermasalah disebabkan bila mana kalau ada trip dan sebagainya, ada gangguan, mungkin lain yang kedua ini akan boleh support. Dato' Abdul Muiz bercakap kepada pemberita selepas bersama-sama Timbalan Ketua Setiausaha Pembangunan KKLW Dato' Ahmad Jailani Muhammad Yunus membuat lawatan kerja dan tinjauan di substesen elektrik di Pasir Putih dan Sungai Tongkang, Pulau Sebatik. Satu pelan tindakan Tenom perlu dirangka sebagai panduan kepada ahli-ahli Majlis Daerah Tenom untuk meningkatkan prestasi dan kualiti perkhidmatan kepada penduduk di daerah berkenaan. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Panglima Radin Maleh berkata pelan tindakan itu sejajar tanggungjawab ahli-ahli majlis yang semakin mencabar. Selaku pihak berkuasa tempatan PBT, mereka bertanggungjawab memenuhi pelbagai ekspektasi dan tuntutan penduduk yang mengharapkan perkhidmatan terbaik, mesra dan berintegriti untuk menyelesaikan pelbagai isu di kawasan mereka. Pelan tindakan tersebut juga boleh menjadi rujukan untuk hala tuju pembangunan Majlis Daerah Tenom. Datuk Radin yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Melalap menyatakan demikian dalam Majlis Angkat Sumpah dan Penyampaian Watikah Perlantikan Ahli-Ahli Majlis Daerah Tenom bagi tahun 2017-2018 di Dewan Datuk Seri Panglima Antanom, Tenom. Penduduk pedalaman Sabah kini boleh menarik nafas lega apabila masalah berkaitan dokumen pengenalan diri yang dihadapi selama ini dapat diselesaikan melalui program Mahkamah Bergerak yang diperkenal kerajaan sejak tahun 2007. Terbaru, program hasil inisiatif Mahkamah Negeri Sabah ini bergerak melawat daerah kecil Paitan yang terletak kira-kira 270 km dari pusat Bandar Sandakan. Laporan lanjut bersama Wan Hizwah Ahmad dan rakan juru kamera Muhammad Nizam Encik. Program Mahkamah Bergerak ini yang diadakan selama 3 hari bertempat di Pejabat Daerah Kecil Paitan disertai 35 pegawai Mahkamah Sandakan dan kakitangan Jabatan Pendaftaran Negara bagi memberi perkhidmatan kepada 29,000 penduduk daerah berkenaan. Pesuruhjaya Kehakiman Mahkamah Tinggi Sandakan, Datuk Martin Indang yang turut serta dalam program Turun Padang ini memberitahu, lawatan kali ketiga ke Paitan bertujuan menyelesaikan semua permohonan yang didaftarkan sebelum ini. Di Paitan ini sendiri, kita sudah pun mendaftar lebih daripada 1,000 dan kita difahamkan ada lagi lebih kurang 1,000 juga yang belum pun mendaftar. Jadi mungkin kita akan dalam tahun ini juga turun ke daerah Paitan ini untuk menyelesaikan masalah apa ini endorsement of late registration. Penduduk Paitan yang ditemui RTM ketika program ini turut melahirkan rasa gembira mereka. Terima kasih kepada pihak mahkamah untuk kedatangan sini daerah Paitan untuk menelasai yang orang-orang kampung membuat IC. Kami sangat-sangat berterima kasih atas inisiatif Kerajaan Malaysia Nasional memudahkan rakyat disebut untuk menduskan dengan sijil-sijil daftar lewat di bagian Dun Subut ini. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Mahkamah Bergerak kerana telah memberi kemudahan
untuk mendapatkan AC orang-orang kampung. Dalam perkembangan berkaitan, Ahli Parlimen Beluran, Datuk Seri Dr. Ronald Kandy yang turut serta dalam program ini menasihatkan penduduk mendaftarkan segera kelahiran anak mereka untuk mendapatkan sijil kelahiran. Pada ketika ini, Jabatan Pendaftaran Negara Malaysia telah mula operasi di Pejabat Daerah Kecil Paitan dan saya yakin bahawa dengan pengwujudan Pejabat Pendaftaran Negara ini, generasi akan datang di kawasan ini tidak lagi akan berhadapan dengan masalah surat beranak lewat. Program Mahkamah Bergerak ini turut menyaksikan semua pegawai dan kaki tangan terlibat berkampung menggunakan khemah di kawasan lapang berhampiran pejabat daerah kecil Paitan. Mereka juga mengadakan aktiviti penanaman pokok di kawasan berkenaan bersama-sama pemimpin setempat. Program tersebut juga buat pertama kalinya melibatkan 12 pelajar Universiti Utara Malaysia UUM yang mengambil jurusan perundangan. Menurut pensyarah Pusat Pengajian Undang-Undang UUM, Muhammad Firdaus Bidin, penglibatan pelajar tersebut bagi menimba pengetahuan dan kemahiran berkaitan perjalanan mahkamah di luar kawasan. Dianggarkan 2,000 orang yang mendiami kawasan pedalaman telah memperoleh manfaat menerusi program ini. Justeru rakyat di pedalaman wajar mengambil peluang dalam program yang disediakan kerajaan ini demi memastikan semua warga Malaysia mempunyai dokumen pengenalan diri yang sah. Sekian laporan bersama saya Wan Hizu Ahmad dan rakan juru kamera Muhammad Nizam Encik untuk Berita RTM. Sekian N5 dari Sabah petang ini. Teruskan bersama Nur Lela di Angkasa Puri. Silakan.